Oke, kemana kita hari ini? Ala tengok ada najis-najis burung. Jadi jom kita pergi tempat basuh kereta yang baru. Hai, assalamualaikum guys. Sekali lagi bersama aku Chot dalam Chot Torino channel. Video agak bergegar sikit hari ini. Aku dalam perjalanan ingin membasuh kereta disebabkan semalam hujan lebat, jadi ada kotak-kotak sikit lah. Lepas tu pagi tadi bangun tengok kereta ada najis, ada najis burung lagi. Okay, so walaupun najis tapi orang kata najis ni dia berasid, jadi tak baik untuk cat kenderaan apa semua. So ini aku dalam perjalanan nak pergi car wash. Minggu lepas aku dah nampak satu car wash baru dekat Bandar Perdah Pulau Pinang. Jadi untuk support aku nak pergi try lah. Jom sama-sama kita tengok macam mana perkhidmatan car wash tersebut. Let's go. 갑자기 내게 나타나죠 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에. I'm going, going, going crazy. I'm going, going, going crazy. 무뎌져버린 내 가슴이 뛰어. I'm going, going, going crazy. Yeah. 시간은 계속 흘러만 가고 기다리다 지쳐 그만 널 놓칠까봐. 하지만 성급한 나의 고백을 넌 거절할까 두려워서 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 네가 제일 좋아하는 게 뭐냐고 물어본다. 그런 나를 넌 보며 대답 없이 미소만 짓는데. I'm going, going, going crazy. Yeah.